club de Colgane. Excellent. C'est quoi le magamo? Imen Moukri. Mohamed. Imen Moukri bin Abdul Aziz. Mohamed Moukri. Imen Moukri. Imam Iman Moukri. Moukri. Bukan Moukri ya. Iman Moukri. Mokri. Bin Abdul Azim. Abdul Azim. Berapa umur kamu? Umur 18. 18. Hafiz? Syahadah? Belajar di mana? Miftahul Ulum Bukit Janggang. Ha? Miftahul Ulum Bukit Janggang. Miftahul Ulum. Di mana? Bukit Cina? Dekat Dengkil. Selangor. Ada Ustaz Al-Buyuki di sana? Tak ada. Kamu mau belajar dengan Ustaz mana? Ustaz Abdul Rahman. Dua orang? Sikaling. Sikaling. Sebab Sikaling, dan juga iya. Pasal itu Ustaz yang ada sana, tapi kalau Sikaling, Dia ada balik berapa orang? Empat. Empat berapa orang lelaki? Tiga lelaki, satu perempuan. Yang belajar agama berapa orang? Tiga. Mak kerja apa? Niaga. Niaga sendiri? Online? Offline? Online, offline. Berdua? Baju apa? Baju. Nama ada? Ayah? Sekali. Sekali. Ya. Bapa pilih madrasah ni? Pesanan untuk mak ayah kamu? Doakan saya selalu. Cakap.